Ayam masak merah simple. Lumur ayam dengan garam dan kunyit. Macam biasalah ayah guna kuali honeycomb viral ni. Goreng ayam sampai separuh masak. Kalau garing sangat nanti ayam jadi keras pula. Lepas tu kurangkan sikit minyak goreng ayam tu dan tumis bawang besar sebiji. Tumis sampai kekuningan. Lepas tu masukkan bahan kisar. Bahan-bahan kisar ayah pin kat komen ya. Lepas tu masukkan cili kisar. Ikut suka nak letak berapa banyak. Tumis cili kisar sampai pecah minyak. Bila dah pecah minyak, masukkan sos cili dan sos tomato. Dan masukkan ayam. Perisakan dengan garam, cukup rasa dan gula. Gula kena lebihkan tau sebab sambal ayam masak merah ni dia memang manis-manis sikit. Lepas tu masukkan bawang besar yang dipotong membulat. Barulah cantik ayam masak merah kita. Last sekali boleh tabur dengan daun ketumbar ataupun daun sup. Daun bawang pun okey. Nak beli kuali macam ni juga? Kita ambil kuning guys.